Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wa rasulih. Allahumma ghanina bi halalin harami wal siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya taqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma fa'alaina hikmataka wansur alaina min hazalimaka ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah makana min ni'mati fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antu himal dunia. Amin rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh kita selepas subuh, sambungan kitab mengenal Allah melalui sunatullah, insya-Allah. Tapi sebelum tu kita share sambil kita baca Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mohon share. Sama-sama kita share, insya-Allah. InsyaAllah kita sambung terus bab nombor 10, bab yang menceritakan mengenal Allah Subhanahu Wa Taala melalui siapa yang menginaya pasti akan diinaya, insyaAllah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Muqaddimahnya dalam sunatullah sebelumnya ini, dalam sunatullah sebelum ni telah dijelaskan bahawa siapa yang menyayangi maka ia pasti akan disayangi. Sekarang akan dijelaskan tentang sunatullah yang berikutnya, iaitu siapa yang menginaya pasti akan diinaya. Siapa yang menginaya pasti akan diinaya. Dalam mukadimah ini akan dijelaskan
tentang kisah masa lalu yang membuktikan bahawa orang yang menghinanya tidak dibiarkan begitu sahaja. Orang yang menghinanya tidak akan dibiarkan begitu sahaja, tetapi ia juga diinaya dengan siksaan dan kebinasaan. Contohnya adalah Fir'aun dan para pengikutnya yang menginaya Bani Israel dengan membunuh setiap anak laki-laki mereka yang baru lahir dan dengan mempekerjakan serta memperhambakan mereka sesuka hati. Namun akhirnya Fir'aun dan para pengikutnya diseksa dengan menenggelamkan mereka di dasar lautan. Ini zaman Fir'aun. Pasal apa? Menginaya kaum Bani Israel. Bani Israel dah dinaya dulu, awal-awal lagi. Dinaya dengan membunuh setiap anak laki-laki mereka yang baru lahir, dengan mempekerjakan serta menghambakan mereka sesuka hati. Akhirnya Fir'aun tenggelam di dasar lautan. Itu balasan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kada'bi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa akhlaqnahum fi zunubihim wa aghraqna ala fir'aun wa kullun kanu zalimin. Sadaqallahu azim. Artinya, keadaan mereka serupa dengan keadaan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya serta orang-orang yang sebelumnya. Mereka mendustakan ayat-ayat Tuhannya, maka kami membinasakan mereka disebabkan dosa-dosanya. Dan kami tenggelamkan Fir'aun. Dan pengikut-pengikutnya. Dan kesemuanya adalah orang-orang yang zalim, yakni orang-orang yang menginaya. Tu. Kena ingat, dah ditunjukkan, dah diceritakan dalam Al-Quran, surah Al-Anfal ayat 54, menceritakan orang yang menginaya akhirnya dia diinaya. Keadaan mereka serupa dalam keadaan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya serta orang-orang yang sebelumnya. Apa yang menginaya sama macam dengan Fir'aun, dah terkena dah. Apa? Zalim dengan Bani Israel. Tu. Mereka mendustakan ayat-ayat Tuhannya, maka kami membinasakan mereka disebabkan dosa-dosa. Dustakannya main-main ayat Allah Ta'ala, ataupun memperkecilkan, ataupun menafikan ayat-ayat Allah. Kita zaman sekarang, kalau menafikan ayat-ayat Allah, Allah kemungkinan akan binasakan kita. Sebab kita sendiri yang zalimi diri kita, ataupun menginaya diri kita. Akhirnya kita diinaya, bukan orang lain. Kita sendiri yang menginaya. Allah dah bagi dah ayat Allah Ta'ala, tapi kadang-kadang ayat Allah Ta'ala dalam Quran tu dinafikan. Allah tunjukkanlah dalam ayat Quran, My Quran Time, ditunjuk, dibacakan, ditadaburkan, ditazakurkan, tapi kita tak mau juga nak melihat ayat-ayat Allah Ta'ala. Bukan nak baca, nak tengok pun program ayat Allah Ta'ala pun tak mau juga. Ni maksudnya kita sendiri yang menginaya diri kita sendiri. Mereka mendustakan ayat-ayat Tuhannya, maka kami siapa? Allah Ta'ala. Allah akan binasakan mereka disebabkan dosa-dosanya. Kami tenggelamkan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya. Bukti apa? Cerita Fir'aun dengan Nabi Musa. Dikejarnya Musa tu nak dibunuhnya, dengan pengikut-pengikutnya. Akhirnya terbelah laut, akhirnya tenggelam. Nabi Fir'aun lepas, Nabi Musa lepas, Fir'aun tenggelam di tengah lautan bersama pengikutnya. Dan kesemuanya adalah dipanggil orang-orang yang zalim. Tu. Dulu menginaya orang, akhirnya dia diinaya. Akhirnya dia dizalimi. Tu.
Ayat ini dengan jelas menyatakan bahawa mereka yang ditenggelamkan oleh Allah kerana mereka orang-orang yang zalim. Orang zalim ni maksudnya dia menginaya orang. Orang yang menginaya orang. Dengan kata lain, kerana mereka orang-orang yang menginaya, maka mereka pun diinaya dengan ditenggelamkan di dalam lautan. Itulah sunnatullah yang akan dijelaskan dalam perbahasan. Kena ingat, siapa-siapa yang menzalimi, siapa-siapa yang menginaya, tunggu Allah hantar balasannya. Saya pastikan, siapa yang pasti dia menzalimi atau menginayai orang, tunggu Allah hantar, dia pula akan diinaya. Contoh dah ada. Contoh hebat, Fir'aun yang mengaku Tuhan, mengaku hebat, terasa hebat, menginaya Bani Israel. Akhirnya Allah tenggelamkan dia. Ini dalil dalil yang menguatkan, menceritakan siapa yang menzalimi, siapa yang menginaya akan diinaya balik. Pengertian sunnatullah ini, apakah sebenarnya makna menginaya? Dan apakah makna diinaya? Kata menginaya dalam bahasa Arab disebut dengan zalama yazlimu. Dalam bahasa Arab, zalama yazlimu, iaitu orang yang menginaya, disebut dengan zalim. Dan kata ini, yakni zalim, telah dimasukkan ke dalam bahasa kita kezaliman, berarti penginayaan. Saya ulang balik. Apakah sebenar makna menginaya dan apakah makna diinaya? Perkataan menginaya dalam bahasa Arab disebut dengan zalama yazlimu. Orang yang menginaya disebut dengan zalim. Dan kata ini, yakni kata zalim, telah dimasukkan ke dalam bahasa kita kezaliman dan bererti penginayaan. Kezaliman menurut bahasa adalah kegelapan. Seakan-akan dijelaskan kepada kita bahawa kezaliman adalah perbuatan yang dilakukan dalam kegelapan tanpa pedoman, tanpa berpedoman kepada cahaya kebenaran. Ini maksud kezaliman. Saya ulang balik. Kezaliman menurut bahasa adalah kegelapan. Seakan-akan menjelaskan kepada kita bahawa kezaliman adalah perbuatan yang dilakukan dalam kegelapan tanpa berpedoman kepada cahaya kebenaran. Dia buat suka hati, dia buat tak ada undang-undang, dia buat kesukaan hati dia. Semua perbuatan yang tidak berpedoman kepada cahaya kebenaran disebut kezaliman. Seperti menyekutukan atau mempersekutukan Allah, membunuh kerana hawa nafsu, berzina, memakan riba, menipu, berkhianat dan lain sebagainya. Pasal apa? Perbuatan maksiat tersebut adalah tak ada bab referen dengan cahaya kebenaran. Adapun makna kata diinaya dalam perbahasan kita ini, bukan diinaya kerana diinaya, bukan diinaya kerana diinaya oleh orang yang menginaya, akan tetapi diinaya sebagai balasan terhadap perbuatannya yang menginaya orang lain. Digunakan kata diinaya untuk menjelaskan balasan yang sama terhadap perbuatan yang telah dilakukan. Adapun yang menginaya itu menyeksa orang yang telah menginaya tersebut adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Inaya ni maksudnya perbahasan ini ialah inaya kerana diinaya oleh orang yang menginaya, orang yang membuat kezaliman. Akan tetapi diinaya sebagai balasan terhadap perbuatannya yang menginaya orang lain. Digunakan kata diinaya itu untuk menjelaskan balasan yang sama terhadap perbuatan yang telah dilakukan.
Ada pun yang menginaya, iaitu menyeksa orang yang telah menginaya tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Dibalas terus Allah Subhanahu wa taala. Tu firman Allah Taala, faqad kazzabukum bima taquluna fama tastati'u nasarfan wala nasra yazlim midkum nuzikhu azaban kabira. Sadaqallahul azim. Al-Furqan ayat nombor 19. Artinya, maka sesungguhnya mereka yang disembah itu, mereka yakni yang disembah itu telah mendustakan kamu tentang apa yang kamu katakan, maka kamu tidak akan dapat menolak azab dan tidak pula menolong dirimu. Dan barang siapa di antara kamu yang berbuat zalim, iaitu naya, niscaya kami rasakan kepadanya azab yang besar. Amaran Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya siapa yang mendustakan kamu, apa yang kamu katakan, maka tidak akan menolak azab. Yang menolak ayat-ayat Quran, menolak ayat-ayat Allah, menolak perintah Rasulullah, Allah turunkan azab yang hebat. Siapa kata kamu berbuat zalim, menginaya orang, dahlah tak ikut ayat Allah Ta'ala, dia zalim pada orang, dia menginaikan orang, Allah rasakan kepadanya azab yang besar pada orang yang zalim. Surah Al-Furqan ayat 19. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, yudkhilu man yasha'u fi rahmatih waz-zalimina a'dalahum azaban alima. Artinya, dia masukkan siapa yang dikhendaknya ke dalam rahmatnya, yakni syurga. Dan bagi orang-orang yang zalim disediakan Allah azab yang pedih. Surah Al-Insan ayat 31. Diingatkan kita, Allah memasukkan siapa yang dikhendakinya ke dalam rahmatnya, iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila orang-orang yang zalim, Allah sediakannya azab yang amat pedih. Tak ada lagi, tuan-tuan, balasan Allah Ta'ala tetap ada. Berarti orang yang mengenainya pasti akan menerima siksaan. Dengan siksaan yang tersebut, ia menjadi terinaya. Jadi orang yang menginainya jangan menyangka bahawa ia hanya menginainya orang lain saja, tapi sebenarnya dia menginainya dirinya sendiri. Ingat pada orang-orang yang zalim, orang-orang yang menginainya, orang yang menzalimi orang lain. Ingat, sebenarnya dia bukan hanya menzalimi orang ataupun dia menginainya diri, mengenai orang lain, tapi sebenarnya dia mengenai juga diri dia sendiri. Ini jelaskan dalam ayat ini. Inna Allah la yazlimun nas syai'an walakinna nas anfusahum yazlimun. Artinya, sesungguhnya Allah tidak berbuat zalim kepada manusia sedikit pun. Akan tetapi manusia itulah yang berbuat zalim kepada diri mereka sendiri. Surah Yunus ayat 44. Ingat ya. Dalilnya, Allah tidak berbuat zalim kepada manusia sedikit pun. Cuma manusia je. Cuma manusia je lah yang berbuat zalim pada diri mereka sendiri. Jangan salahkan Allah Subhanahu sendiri. Nanti kita terkena sekarang pun kemungkinan kezaliman diri kita sendiri. Allah hantar COVID-19 ni, PKP lagi. Allah, tuan-tuan, Allah uji kita. Kenapa? Kadang-kadang perangai kita sendiri yang masih leka lagi dengan Allah Ta'ala. Allah ingatkan lagi, hantar COVID, hantar yang terbaru, banjir lagi. Kita masih kadang-kadang masih leka, tak hendak sedikit pun nak membantu. Sepatutnya kita bantu sahabat-sahabat kita yang di alam, yang mengalami banjir, yang hilang rumah, yang hilang pendapatan, yang hilang tanah, yang hilang harta habis. Apa salahnya kita bantu?
bantu pasal apa? Kasihkan hamba Allah Ta'ala. Bila kasih, bila kasih seseorang akan dibalas balik. Kasihkan Allah Ta'ala, Allah kasih kita balik. Maksudnya bila kita bersyukur, kita sayangkan Allah Ta'ala, kita bantu yang Allah bagi, kita ada bagian harta, kita bantu hamba Allah yang lain yang tengah susah. Kasih tak Allah Ta'ala kita? Allah kasih. Itu tanda kita sayangkan Allah Ta'ala. Ada bab syukur. Ni. Jangan tangguh. Jadi sekali lagi dijelaskan di sini bahawa makna orang yang menginaya pasti akan diinaya adalah pasti akan diseksa. Jangan bimbang. Orang yang zalim, jangan bimbang. Dia pun akan dizalimi. Menggunakan kata diinaya menunjukkan balasan yang sama dengan perbuatannya. Jelas di sini bahawa makna orang yang menginaya pasti akan diinaya adalah pasti akan diseksa. Menggunakan kata diinaya menunjukkan balasan yang sama dengan perbuatannya. Sesungguhnya apa yang ditanam maka itu juga akan dituai. Bahasa lagi dalam. Dia bukan apa, dia balance. Apa dia buat zalim dengan orang, Allah balas balik dengan balance juga. Sama level. Dia tidak lebih. Level dia zalim orang itu, dia akan dapat balik level yang dia menzalimi orang tersebut. Jangan bimbang. Kena ingat orang-orang yang zalim. Apa sajakah bentuk siksaan yang akan dituai oleh orang yang menginari orang lain? Berikut ini kita akan sebutkan beberapa ayat Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah SAW menjelaskan tentang siksaan yang akan diterima. Antaranya, pertama, akan diinaya dengan rasa takut yang tidak akan pernah hilang. Balasan orang yang menzalimi akan diinaya, akan dibalas balik dengan rasa takut yang tidak akan pernah hilang. Allah berfirman, sanulki fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima asyraku billahi ma lam yunazzilu bihi sultana wa ma'wahumul nar wa bi'sa maswad zalimin. Artinya, akan kami masukkan ke dalam hati orang-orang kafir rasa takut disebabkan mereka mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah sendiri tidak menurunkan keterangan tentang itu. Tempat kembali mereka ialah neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal orang-orang yang zalim. Surah Al-Imran ayat 151. Ini untuk orang kafir, akan dibalas besok ataupun diinaya balik besok dengan rasa takut yang tidak akan pernah hilang. Dalilnya surah Al-Imran ayat 151. Akan Allah masukkan ke dalam hati orang-orang kafir rasa takut disebabkan mereka menyekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah sendiri tidak menurunkan keterangan itu. Tempat kembali mereka ialah neraka. Itulah seburuk-buruk tempat tinggal mereka, yang dipanggil tempat tinggal orang-orang yang zalim. Sebab dia zalimi diri dia sendiri. Yang kedua, balasan siksaan yang akan diterima. Yang kedua, akan diinaya dengan siksaan yang membinasakan, seperti yang dialami kaum Nabi Nuh alaihissalam. Allah berfirman, wa qauma nuhin lamma kazzabur rusul aghraqnahum wa ja'alnahum linnasi ayah wa a'tadna lizzalimin azaban alim. Sadaqallahu azim. Al-Furqan ayat 37. Surah ayat Furqan ayat 37. Maksudnya, dan telah kami binasakan kaum Nabi Nuh tak kala mereka mendustakan rasul-rasul
kami tenggelamkan mereka dan kami jadikan cerita mereka ini itu pelajaran bagi manusia. Dan kami telah menyediakan bagi orang-orang zalim, orang-orang yang menginaya, yakni azab yang pedih. Surah Al-Furqan ayat 37. Ini bagi amaran kita. Ya. Jangan kita terkejut dengan kejadian-kejadian berlaku sekarang. Kemungkinan balasan Allah Ta'ala untuk mengingatkan kita, baliklah kepada Allah, baliklah kepada kitab Allah, baliklah sikap kita dengan Rasulullah SAW. Ni dalilnya surah Al-Furqan ayat 37 menceritakan Nabi, ya, dalam zaman Nabi Nuh, ya, Allah binasakan kaum Nabi Nuh tak kala mereka mendustakan Rasul-Rasul. Dia mendustakan Nabi Nuh, tak percaya, tak yakin dengan kerasulan Nabi Nuh yang dilantik oleh Allah. Allah menenggelamkan mereka, diturunkan bah yang besar, banjir yang besar. Dan Allah jadikan cerita itu sebagai pelajaran bagi manusia, bukan untuk dipelajari oleh kaum Nabi Nuh saja. Kaum Nabi Nuh dah tenggelam dah, tak sempat dah belajar. Yang kena belajar kita. Yang kena belajar adalah kita yang sedang hidup ini, yang sedang duduk lagi dalam dunia, yang sedang menumpang tanah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah telah menyediakan bagi mereka, menyediakan bagi orang-orang yang zalim, orang-orang yang melawan Allah Ta'ala, orang yang zalim dengan diri dia sendiri, orang yang zalim dengan orang-orang yang lain, yakni orang-orang yang menginaya, Allah turunkan, Allah sediakan azab yang pedih. Yang maksudnya kena seksa di dunia, kena azab di dunia, kena balas di dunia, ditenggelam. Allah tunggu lagi besok di akhirat dengan seksa yang amat pedih. Al-Furqan ayat 37. Dan yang ketiga, balasan orang yang balasan orang yang menentang Allah Ta'ala, yang menzalimi, akan diterima, akan diinaya dengan kesulitan pada sakaratul maut, iaitu ketika nyawa dicabut. Allah, tuan-tuan, kita kalau boleh nak mati dengan senang, keluar roh kita tu dengan amat senang, diringankan. Tu yang kita berdoa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratul maut wa najati minan nar wa nafina hisab. Minta kita jauhkan daripada seksa sakaratul maut, ataupun mati dalam keadaan beriman kita. Allahumma timna nabi husni khatimah wa la tahtimala nabi su'il khatimah. Tu bimbang kita akan diinaya dengan kesulitan pada sakaratul maut, ketika nyawa dicabut. Ni orang yang menzalimi orang. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kaziba aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi syai'un wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah walau tara iziz zalimun fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aidihim akhriju anfusakumul yawma tujzauna azabul humni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairal haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun." Sadaqallahul azim. Surah Al-An'am ayat 93. Ceritanya, maksudnya dan siapakah yang lebih zalim ataupun inaya daripada orang-orang yang membuat kedustaan terhadap Allah, atau yang berkata, telah diwahyukan kepada saya, padahal tidak ada diwahyukan sesuatu pun kepadanya. Dan orang yang berkata, saya akan menurunkan seperti apa yang turunkan Allah. Alangkah dahsyatnya sekiranya kamu melihat di waktu orang-orang yang zalim berada dalam tekanan-tekanan sakaratul maut, sedang para malaikat memukul dengan tangannya sambil berkata,
keluarkanlah nyawamu. Di hari ini kamu dibalas dengan siksaan yang sangat menghinakan. Kerana kamu selalu mengatakan terhadap Allah, ia ini dengan perkataan yang tidak benar, dan kerana kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Siksanya waktu sakaratul maut, waktu dicabut nyawa tu amat seksa. Pasal apa? Selalu sangat suka sangat mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tu. Kemudian perasan pula dia kata dia dapat wahyu dan macam-macam. Ni kesilapan besar. Kesilapan yang amat besar. Bukan dia zalim orang lain, dia zalimi diri dia sendiri. Bila terasa, bila dicabut nyawa besok, amat seksa. Pasal apa? Perangainya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat, akan diinaya dengan siksaan yang berat di hari kiamat. Rasulullah SAW bersabda, Man akhaza shibran minal ardi zulman fa innahu yutawwakuhu yaumal qiyamah min sab'i aradin. Artinya Rasulullah SAW bersabda, siapa yang mengambil sejengkal tanah orang lain secara zalim, maka akan dikalungkan ke lehernya tanah tersebut hingga ke-7 lapisan bumi. Hadis riwayat Al-Bukhari. Allah Akbar. Ini pasal mengambil hak orang lain. Dia buat kezaliman. Ingat sabda Nabi SAW, apa dia sabdakannya? Siapa yang mengambil sejengkal tanah orang lain secara zalim, maka akan dikalungkan lehernya tanah tersebut hingga 7 lapisan bumi. Tu tamak sangat dengan harta. Walhal harta tu sepatutnya dibagikan secara faraid, secara adik-beradik ikut hukum Islam. Tapi kadang-kadang tamaknya, zalimnya dengan adik-beradik, zalimnya dengan orang lain, zalimnya dengan rakyat, zalimnya dengan keadaan semasa. Akhirnya tamaknya perangai macam tu. Esok Allah kalungkan. Kalau dia ambil sejengkal, Allah kalungkan tanah sejengkal itu, kalau kalungkan tanahnya tu sampai 7 lapisan, ditenggelamkan di dalam bumi. Tu kalau sejengkal, tu siapa yang mengambil sejengkal tanah, sejengkal je. Bayangkan kalau ambil bereka-reka tanah, beribu-ribu harta, dirampas, main suka-suka hati, ambil hak orang yang lain. Tunggu balasan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan dia saja yang subhat, yang membenarkan, yang mendapat rasuah, yang mendapat bahagian, yang senang lenang, yang mewah dengan kehidupan, lepas di dunia. Tunggu. Ini dalilnya daripada sabda Rasulullah SAW. Ditunggu besok balasannya. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah Azza wa Jalla yu'azzibu yawmal qiyamah allazina yu'azzibuna an-nasa fid dunya. Riwayat Ahmad. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya pada hari kiamat Allah Azza wa Jalla akan menyeksa orang-orang yang menyeksa manusia ketika di dunia. Allah. Ni Nabi infokan kita. Nabi bagi tahu kita jangan bimbang, dunia kita kena seksa. Tak apa. Kita jangan bimbang pasal apa? Balasannya ada besok di kiamat besok. Ni orang yang sesiapa yang sesungguhnya pada hari kiamat Allah Azza wa Jalla akan menyeksa orang yang menyeksa manusia ketika di dunia. Jangan kita rasa hebat, jangan kita rasa selesa, comfortable di dunia. Pasal apa? Dia berjaya menyeksa orang ni, berjaya menzalimi orang ni, seronok. Akhirnya Allah balas balik besok. Tunggu balasan Allah Ta'ala.
Yang kelima, akan diinaya dengan siksaan yang kekal di dalam neraka. Allah, tuan. Besok orang yang menzalimi, orang yang menginaya, siksaannya pula kekal di dalam neraka. Bukan berhenti, kekal terus. Allah. Sabda Rasulullah SAW, uzzibatil amra'ah fi khirratin sajanat hatta matat fadakhalat fiha an-nar la hiya at'amatha wa saqatha iz hiya habasatha wa la hiya tarakat ta'kulu min khasyasil ard. Hadis Muslim, ya, hadis riwayat Muslim. Maksudnya Rasulullah SAW bersabda, seorang wanita telah diseksa kerana menyeksa seekor kucing yang diikatnya hingga kucing tersebut mati. Kerana perbuatannya itu maka ia dimasukkan ke dalam neraka. Hal ini kerana ia telah tidak memberikan makanan dan minum ketika kucing tersebut diikat. Dan tidak pula ia lepaskan hingga kucing tersebut bisa makan serangga tanah. Ni hadis riwayat Muslim. Bukan manusia, dia seksa kucing. Zaman sekarang bukan seksa kucing, di mesin basuh kucing tu, dimasuk ke dalam mesin sampai mati. Allah Akbar. Hebatnya manusia. Dan hadis-hadis ini jelaslah bahawa yang akan diseksa bukan hanya orang yang menginaya manusia saja, akan tetapi orang-orang yang menginaya haiwan pun akan diinaya dan diseksa juga. Berarti jika menginaya haiwan dapat menyebabkan seseorang akan diinaya, apalagi seseorang yang menginaya manusia, Allah tetap balas. Ada kalanya siksaan itu ditangguhkan oleh Allah, akan tetapi bukan bererti bahawa siksaan itu akan dicabut ataupun ditunda ataupun ditiadakan, kecuali jika orang yang menginanya tersebut bertaubat dan meminta ampun kepada Allah dan kepada manusia yang telah diinayanya itu. Allah berfirman, wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'luz zalimun, innama yuakhiruhum liyaumil tashhasu fihi al-absar. Surah Ibrahim ayat 42. Janganlah sekali-kali kamu, yakni Muhammad, mengira bahawa Allah lalai dari apa yang diperbuat oleh orang-orang yang zalim. Sesungguhnya Allah memberi tangguh kepada mereka sampai hari yang pada waktu itu mata mereka terbelalak. Allah. Surah Ibrahim ayat 42. Diingatkan kita, jangan sekali-kali kita ni mengira bahawa Allah Allah lalai apa yang kita buat, lagi yang kita buat zalim dengan orang lain. Allah tidak lalai. Manusia saja yang lalai. Manusia boleh lupa, Allah tidak lupa. Sesungguhnya Allah memberi tangguh sebenarnya, ditangguhkan balasan tersebut kepada mereka sampai hari yang ada waktu, hingga terbeliak mata besok melihat balasannya. Allah, terkejut kita. Kita terlupa, kita seksa kucing dahulu. Allah, tidak bertaubat, tidak apa. Kita terlepas. Kita ingatkan Allah tak balas. Rupanya besok Allah tunggu balasan. Terkeluar biji mata kita, terbeliak melihat balasan yang Allah akan bagi pada orang yang terlupa kezaliman yang dia buat. Sini kita boleh buat lupa-lupa. Ingat, Allah tunggu besok di sana. Cukup waktu, Allah bagi kita balik. Jika siksaan telah ditetapkan, maka tidak akan ada penundaan lagi. Allah berfirman, dan berikanlah peringatan kepada manusia terhadap hari, iaitu pada waktu itu datangnya azab kepada mereka. Maka berkatalah orang-orang yang zalim, ya Tuhan kami, beri tangguhlah
beri tangguhlah kami, yakni kembalikanlah kami ke dunia, walaupun dalam waktu yang sedikit. Nescaya kami akan mematuhi seruan Engkau, ya Allah, dan akan mengikuti Rasul-Rasul. Yakni kepada mereka dikatakan, bukankah kamu bersumpah dahulu, yakni di dunia, bahawa sekali-kali kamu tidak akan binasa. Surah Ibrahim ayat 44. Meraung kita besok. Tak apa, kesombongan kita, kezaliman kita. Kita mohon kepada Allah nak tangguh, minta maaf. Tidak, Allah tak tangguh. Pasal apa? Dah sampai masa. Waktu diingatkan dulu, kita siap bersumpah, ya, bahawa kita ni tidak akan binasa. Sombong kita dengan kuasa kita, dengan hebatan kita. Jadi sudah menjadi ketetapan Allah, yakni sunnatullah, bahawa siapa yang menginaya, yakni zalim, pasti akan diinaya, iaitu diseksa. Dan adapun tentang waktunya, hanya Allah yang mengetahuinya. Allah berfirman, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim mau'idah. Artinya, penduduk negeri itu telah kami binasakan ketika mereka berbuat zalim, dan telah kami tetapkan waktu tertentu bagi kebinasaan mereka. Surah Al-Kahfi ayat 59. Ni diceritakan, ya. Tidak ada bab mengelak, tidak ada terkecuali. Habis bab sunnatullah. Sikap setelah memahami sunnatullah tadi, ya, apa yang perlu kita ambil, apa tindakan kita setelah memahami sunnatullah ini. Maka yang mesti ditunjukkan sebagai orang yang telah berilmu itu adalah, pertama, jangan sekali-kali berbuat inaya kerana kesudahannya adalah kebinasaan. Diingatkan kita, ya, bila dah tahu bab sunnatullah, ya, bab menzalimi orang lain, kita diingatkan jangan sekali-kali berbuat inaya kerana kesudahannya adalah kebinasaan. Allah berfirman, fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Sadaqallahul azim. Surah An-Naml ayat 52. Artinya, maka itulah rumah-rumah mereka dalam keadaan runtuh disebabkan kezaliman mereka. Sesungguhnya pada yang demikian itu, yakni terdapat pelajaran bagi kaum yang mengetahui. Tu, ya, binasa kita. Tu macam-macam berlaku zaman sekarang, dunia macam-macam, pasal perangai zalimnya manusia tersebut. Yang kedua, jangan sekali-kali berbuat inaya, khususnya di tanah suci, kerana balasannya amat sangat cepat. Allah berfirman, jangan kita buat zalim, buat kezaliman, buat yang tak betul di depan, di kawasan tanah suci Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu di Mekah. Innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'un al-aqifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi'ilhadi bizulmin nuzikhu min azabin alim. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan menghalangi manusia dari jalan Allah dan Masjidil Haram yang telah kami jadikan untuk semua manusia, baik yang bermukim ataupun tidak, maupun di padang pasir, siapa yang bermaksud di dalamnya melakukan kejahatan secara kezalim, nescaya akan kami rasakan kepadanya sebahagian seksa yang pedih. Al-Hajj ayat 25. Jangan buat perangai di depan, di kawasan tanah Masjidil Haram. Dan yang ketiga, sepatutnya tindakan kita ialah bertaubat dan memohon kepada Allah agar diampuni dari perbuatan inaya, yakni kezaliman yang kita lakukan, apakah yang disedari ataupun yang tidak disedari. Kalau kita dah melakukan kezaliman, kita cepat-cepat bertaubat, jangan tangguh, ya, ada lagi peluang untuk kita bertaubat.
Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa ni, ya. Maksudnya surah Al-A'raf ayat 23. Keduanya berkata, ya Tuhan kami, kami telah menginaya diri kami sendiri, dan jika Engkau telah mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, pastilah kami termasuk orang-orang yang merugikan. Ni doa. Mohon kalau boleh, ya. Semoga sunatullah ini dapat menerangkan kepada kita tentang hidup ini dengan lebih jelas. Semoga dengan memahami sunatullah ini kita akan lebih berwaspada hingga tidak terdorong untuk melakukan perbuatan apapun yang dapat membawa kepada tindakan kita menganiaya orang lain. Mudah-mudahan sunatullah ni kita faham. Jangan inaya orang lain, jangan zalim kepada orang lain. Sesungguhnya siapa yang menginaya pasti akan diinaya. Maksudnya siapa yang menzalimi orang lain besok akan dizalimi balik. Balasan Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah takkan tukut pagi ni, mudah-mudahan pagi dapat kita tak banyak sedikit, ya, untuk mengelakkan diri kita daripada menginayai orang lain. Yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri bina wa aqdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la hadika wa hadika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta taghasalna bil jabar wa tasamna bima la qadkhal ladzi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi adza. Bismillahi al-kafi. Bismillahi al-mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wala bis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an zajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masya'allah la yasriqu suwa ya Allah. Bismillahi masya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi masya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa rabbul arsyil azim.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ قد جعل الله لكل شيء قدرا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, insyaAllah jumpa lagi untuk pengisian petang ni. Jumpa sambungan mengenal Allah melalui sunnatullah. InsyaAllah kita jumpa siri yang ke-10 11 insyaAllah, bab yang ke-10 insyaAllah. Jumpa lagi petang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.